Jurulatih Malaysia Kem Pan Gon senaraikan 30 pemain untuk lawan Filipina dan Singapura, 14 pemain Johor, 3 pemain Selangor, 3 pemain Terengganu, 3 pemain PJ City dan 7 pemain dari pelbagai kelab. Video hari ini admin akan senaraikan pemain perlu diperhatikan oleh Kem Pan Gon. Pemain disenarai menunggu admin tidak akan sebut. Jadi tiada Zafri Yahya dan Ahmad Shihan. Al-Hafiz Harun berpindah ke Kedah adalah pilihan tepat kerana dapat bermain di Asia. Messi Sik bermula baik di Kedah, cipta 2 asis semasa tewaskan KL City. Al-Hafiz Harun boleh tambah bisa serangan Malaysia dengan kelincahan dan kreativiti. Semoga Hafiz terus konsisten di Kedah dan dipilih untuk kelayakan Piala Asia. Ryan Lambert. Masih berumur 23 tahun, Ryan Lambert bermain baik sejak sertai KL pada 2021. Dia tidak dipilih kerana Kem Pan Gon utamakan pemain tengah sudah biasa di skuad kebangsaan seperti Syamir Kuti, Azam Aziz, Nazmi Faiz dan legenda Malaysia Syafiq Rahim. Jangan bersedih Ryan Lambert. Anda akan sarung jersey Malaysia tidak lama lagi. Fadli Shaz, nama yang sudah dilupakan penyokong Malaysia sejak musim 2018. Fadli Shaz kumpul 51 caps Malaysia kali terakhir semasa seri lawan Mongolia. Musim ini, Fadli Shaz berpindah ke Melaka United untuk kembali wakili Malaysia. Musim 2021 Fadli Shaz bermain di Johor 2, bantu pemain muda di Liga Perdana. S. Kumaran, pemain utama bawah 23 tahun, Kumaran buat debut senior lawan Bangladesh. Kumaran jarang diperhatikan coach Malaysia semasa bermain di Johor, jadi dia dipinjamkan ke Pahang dan Melaka United untuk bermain di Liga Super. Musim lepas Kumaran sudah bagus, cuma Cheng Ho utamakan anak emas. Rodney Kelvin, seorang lagi pemain sang kenari tidak dipilih oleh barisan jurulatih Kem Pan Gon. Musim 2022, Rodney Kelvin berpindah ke Kedah secara tetap selepas dipinjamkan. Bonai juga tidak dibawa ke Piala AFF walaupun bantu Kedah tamat nombor 2, sebab Bonai tidak dipilih disebabkan tiada pengalaman di peringkat antarabangsa. Antara nama lain peminat mahu lihat, Katul Anwar, Latif Suhaimi, Nur Syamil Ghani, Amri Yahya, Muhairi dan lain-lain. Kem Pan Gon sasarkan untuk bawa Malaysia ke Piala Asia 2023, jadi uji kaji pemain baru tidak boleh dilakukan sekarang. Sebab ini Pan Gon panggil ramai pemain Johor walaupun jarang bermain, kerana mereka ada banyak caps dan pengalaman di peringkat tertinggi. Tidak kisah siapa dipanggil, semoga berjaya Harimau Malaya. 100 like setiap video, penting untuk algoritma dan kebahagiaan admin. Buka video, tekan like. Lepas tu nak tengok video lain, suka hati anda.